Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Mazlina binti Abdul Rahman dari SMK Putrajaya Prisin 81. Diharapkan semua dalam keadaan sihat dan sentiasa kekal selamat. Memandangkan situasi sekarang yang melanda dunia, kita hendaklah sentiasa menjaga kebersihan diri dan juga sentiasa memakai pelitup muka ketika berada di kawasan awam. Saya percaya semua di antara kita pernah memakai pelitup muka dan ini mungkin menimbulkan ketidakselesaan semasa memakainya. Pada pembelajaran hari ini, kita akan membincangkan dan menghuraikan beberapa perkara yang perlu ada di dalam pembangunan produk untuk menghasilkan penutup muka yang lebih selesa ketika dipakai dalam bab 2.0 pembangunan produk, 2.1 penghasilan produk. Baiklah, diharapkan murid-murid sudah bersedia untuk pembelajaran yang seterusnya. Baiklah murid-murid, marilah kita memahami standard pembelajaran yang ditekankan pada hari ini. Dalam topik ini, murid-murid akan dapat merancang konsep, elemen dan prinsip reka bentuk yang dipersetujui dalam bentuk lakaran. Adakah murid-murid tahu apakah konsep penghasilan idea? Tidak mengapa, marilah kita belajar bersama-sama perancangan konsep. Ingat ya murid-murid, penghasilan idea dalam bentuk lakaran berdasarkan idea yang diminati tidak semestinya satu pendekatan atau kaedah yang terbaik. Jika kita hanya menghasilkan satu idea, ada kemungkinan idea tersebut bukan yang terbaik. Sebaliknya, jika kita menghasilkan beberapa idea, kita akan berpotensi untuk mendapatkan idea yang lebih kreatif dan terbaik. Oleh itu, kaedah penghasilan konsep reka bentuk secara sistematik diperlukan. Untuk merangsang konsep, ia dilakukan secara individu dalam bentuk lakaran dan lakaran tersebut akan dinilai. Okey murid-murid, mari kita lihat apakah konsep penghasilan idea. Penghasilan produk bermula dengan menyampaikan idea tentang produk dalam bentuk lakaran. Tujuan lakaran dihasilkan adalah untuk mendapatkan gambaran awal idea reka bentuk dan fungsi produk. Pereka bentuk perlu menghasilkan beberapa lakaran reka bentuk. Lakaran idea untuk mendapatkan lakaran reka bentuk akhir yang terbaik. Lakaran yang dihasilkan dapat menzahirkan idea yang kreatif, inovatif bagi memilih lakaran yang terbaik. Ingat ya murid-murid, terdapat dua konsep penghasilan idea reka bentuk. Yang pertama, bentuk mengikut fungsi, form follow function. Yang kedua, fungsi mengikut bentuk, function follow form. Marilah kita melihat perbezaan antara dua konsep penghasilan idea di antara bentuk mengikut fungsi, form follow function dan fungsi mengikut bentuk, function follow form. Okey murid-murid, terlebih dahulu, cikgu akan menerangkan bentuk mengikut fungsi iaitu form
follow function. Okay. Reka bentuk produk yang dihasilkan adalah mengikut fungsi yang dikehendaki oleh pelanggan. Reka bentuk produk mesti memenuhi fungsi sepenuhnya. Seterusnya, mari kita bandingkan pula dengan fungsi mengikut bentuk, iaitu function follow form. Okey. Reka bentuk akan mewujudkan fungsi bagi produk yang dihasilkan. Reka bentuk menentukan bagaimana produk akan berfungsi. Lazimnya, produk mempunyai reka bentuk yang menarik. Mari kita lihat dengan lebih terperinci berkenaan contoh bagi bentuk mengikut fungsi, iaitu follow form, follow function. Bentuk mengikut fungsi yang dihasilkan menyerupai bentuk asal sesuatu objek. Kemudian diubah suai mengikut fungsi produk yang dikehendaki oleh pelanggan. Contohnya, sudu garfu adalah alat untuk makan yang direka bentuk mengikut fungsi tangan. Begitu juga contoh kerusi yang direka bentuk untuk berfungsi sebagai tempat duduk, namun bagi memenuhi fungsi sebagai tempat duduk sambil merehatkan badan, maka kerusi malas telah direka bentuk. Baiklah murid-murid, seterusnya cikgu akan menerangkan contoh bagi fungsi mengikut bentuk, iaitu function follow form. Fungsi mengikut bentuk yang dihasilkan akan mewujudkan fungsi sesuatu produk. Contohnya, peralatan dapur yang direka bentuk menyerupai raksasa atau disebut Loch Ness. Mendapat permintaan kerana reka bentuk yang menarik dan berfungsi. Okay. Begitu juga dengan pisau pemotong buah yang berfungsi untuk memotong, menghias masakan, mendapat permintaan kerana reka bentuk yang menarik dan berfungsi. Okay. Baiklah murid-murid, dalam pembelajaran hari ini, konsep penghasilan idea yang cikgu pilih ialah bentuk mengikut fungsi, iaitu form follow function. Okay. Sebelum cikgu meneruskan pembelajaran, okay, marilah kita imbas kembali pembelajaran semasa di tingkatan 1. Mari kita lihat pelitup muka ini. Sudah pasti murid-murid nampak ya perbezaan, tetapi fungsinya masih sama. Ya, lihat ya murid-murid. Apakah elemen yang ada pada pelitup muka ini? Mari murid-murid lihat ya. Seterusnya, apakah prinsip yang ada pada pelitup muka ini? Baiklah, bagus. Kamu semua masih mengingatinya. Seterusnya, mari kita lihat bahagian B, iaitu elemen dan prinsip reka bentuk. Lakaran yang dihasilkan oleh pereka bentuk untuk menyampaikan idea penghasilan produk perlu mematuhi elemen dan prinsip reka bentuk. Sekarang kita akan membincangkan elemen reka bentuk. Elemen reka bentuk ialah
unsur-unsur yang digunakan dalam lakaran bagi mempamerkan idea awal sesuatu rekaan. Manakala, elemen reka bentuk membolehkan idea yang hendak disampaikan oleh pereka bentuk pada lakaran boleh difahami oleh pelanggan. Baiklah murid-murid, terdapat 8 ya elemen reka bentuk. Iaitu rupa, bentuk, garisan, saiz, tekstur, ruang, warna dan nilai. Seterusnya, cikgu akan menerangkan prinsip reka bentuk ialah konsep atau peraturan yang digunakan oleh pereka bentuk ketika menggunakan elemen-elemen reka bentuk. Prinsip reka bentuk membolehkan lakaran yang dihasilkan oleh pereka bentuk lebih menarik, selesa dan boleh menimbulkan emosi yang positif secara visual kepada pelanggan. Terdapat 9 prinsip reka bentuk, iaitu yang pertama, keseimbangan. Yang kedua, pergerakan. Yang ketiga, kontras. Keempat, pengulangan. Kelima, kepelbagaian. Keenam, harmoni. Ketujuh, penekanan. Kelapan, keringkasan. Kesembilan, kesatuan. Seterusnya, mari kita lihat bahagian C, lakaran perkembangan idea. Lakaran perkembangan idea membantu menjelaskan rupa cadangan rekaan reka bentuk secara 3D dan pada sudut pandangan yang berbeza. Lakaran idea yang dihasilkan oleh pereka bentuk perlu mengikuti elemen dan prinsip reka bentuk yang boleh dipersetujui oleh pelanggan dalam borang projek brief. Lakaran ini akan memudahkan pereka bentuk menilai konsep rekaan mereka sebelum melakukan sebarang pengubahsuaian. Seorang pereka bentuk bebas menentukan bilangan lakaran idea yang akan dihasilkannya. Baiklah, cikgu percaya murid-murid telah memahami elemen dan prinsip yang terdapat pada sesuatu lakaran idea. Ingat ya murid-murid, lakaran yang dihasilkan perlu mempunyai gaya persembahan yang menarik, meyakinkan pelanggan terhadap produk tersebut. Bagi lakaran idea yang cikgu akan tunjukkan sebentar lagi, ia adalah perbezaan lakaran yang hanya pada jenis bahan, aksesori dan reka bentuk agar menjadi pelitup mulut, lebih menarik dan selesa ketika dipakai. Bagi lakaran perkembangan idea yang pertama, reka bentuk yang dihasilkan akan memberikan keselesaan di samping berfungsi dengan baik. Pengguna boleh menggunakan penyambungan khas bagi memberikan lebih keselesaan sekiranya saiz muka yang lebih besar. Bahan yang digunakan ialah fabrik kain kapas.
Seterusnya, bagi lakaran perkembangan idea yang kedua. Lakaran kedua yang dihasilkan akan memberikan lebih keselesaan kerana mempunyai kepingan aluminium yang boleh dibentuk mengikut keselesaan pengguna di samping berfungsi dengan baik. Tambahan kain penapis digunakan bagi menambahkan lagi fungsi menapis udara. Pengguna perlu menggunakan penyambungan khas bagi memberikan lebih keselesaan sekiranya saiz muka yang lebih besar di samping sebagai hiasan kepada si pemakai. Seterusnya, cikgu akan tunjukkan lakaran perkembangan idea yang ketiga. Lakaran idea ketiga yang dihasilkan lebih mesra pengguna kerana tali pemegang boleh dilaras mengikut saiz kepala. Di samping itu, kain penapis yang boleh dilipat boleh dilaras mengikut saiz muka seseorang serta berfungsi dengan baik. Ia juga mudah dilipat untuk penyimpanan. Di akhir sekali, bagi lakaran perkembangan idea yang keempat, lakaran yang dihasilkan lebih menarik, lebih keselesaan di samping berfungsi dengan baik. Tambahan pula, kain yang bercorak akan menaikkan lagi seri kepada pemakai bagi yang suka fesyen terkini. Pengguna boleh menggunakan penyambungan khas bagi memberikan lebih keselesaan sekiranya saiz muka yang lebih besar. Di samping sebagai hiasan kepada si pemakai. Penyambung dihasilkan daripada cetakan pencetak 3D. Baiklah murid-murid sekalian, setelah kita meneliti lakaran idea tersebut, murid-murid perlu melakar sekali lagi lakaran yang dipilih. Lakaran idea yang dipilih perlu mengandungi semua maklumat penting sesuatu reka bentuk produk. Lakaran juga ditambah baik dari segi persembahan dengan menggunakan kaedah lakaran perspektif dan rendering. Pemilihan lakaran yang terbaik dapat dilakukan setelah membuat penilaian terhadap beberapa lakaran yang telah dihasilkan. Lakaran yang telah terhasil mempunyai persamaan dan perbezaan dari segi beberapa elemen yang memenuhi kehendak pelanggan. Sebentar tadi, murid-murid telah memperlihatkan gabungan elemen dan prinsip reka bentuk yang boleh mempelbagaikan variasi lakaran pelitup muka. Lakaran idea yang dipilih adalah lakaran produk yang terbaik yang mengandungi semua maklumat penting sesuatu reka bentuk produk. Ingat ya murid-murid, semua maklumat perlu dinyatakan dengan jelas pada lakaran seperti dimensi, bahan, elemen dan prinsip. Bagi memilih lakaran terbaik, 5 kriteria yang perlu dinilai pada lakaran tersebut.
Kriteria pemilihan lakaran tersebut adalah seperti berikut. Pertama, menarik perhatian pelanggan. Yang kedua, warna seimbang dan sesuai. Yang ketiga, bentuk mudah dihasilkan. Yang keempat, mempunyai nilai estetika. Dan yang kelima, maklumat lakaran lengkap. Baiklah, cikgu akan menguji minda murid-murid sekalian dengan soalan uji minda yang pertama. Yang pertama, nyatakan dua konsep penghasilan idea. Baiklah, murid-murid sekalian. Ini adalah jawapan kepada soalan uji minda yang pertama. Bentuk mengikut fungsi. Form follow function. Fungsi mengikut bentuk. Function follow form. Seterusnya, mari kita lihat uji minda yang kedua. Senaraikan elemen yang terdapat pada sesuatu lakaran. Baiklah, jawapan uji minda kedua ialah garisan, rupa, saiz, tekstur, ruang, nilai, bentuk, warna. Seterusnya, mari kita lihat soalan uji minda yang ketiga. Senaraikan prinsip reka bentuk yang terdapat pada suatu lakaran. Baiklah, murid-murid. Ini adalah jawapan kepada soalan uji minda yang ketiga. Pertama, keseimbangan. Kedua, pergerakan. Ketiga, kontras. Keempat, pengulangan. Kelima, kepelbagaian. Keenam, harmoni. Ketujuh, penekanan. Kelapan, keringkasan. Kesembilan, yang akhir sekali, kesatuan. Seterusnya, mari kita lihat soalan uji minda yang keempat. Baiklah, nyatakan lima kriteria dalam pemilihan lakaran. Jawapannya ialah yang pertama, menarik perhatian pelanggan. Kedua, warna seimbang dan sesuai. Ketiga, bentuk mudah dihasilkan. Keempat, mempunyai nilai estetika. Dan yang kelima, maklumat lakaran lengkap. Baiklah, murid-murid. Sebelum kita menamatkan sesi pembelajaran pada hari ini, pastikan murid-murid dapat yang pertama, merancang konsep reka bentuk produk kepada fungsi atau fungsi kepada reka bentuk. Yang kedua, menghasilkan lakaran perkembangan idea yang mempunyai elemen dan prinsip reka bentuk. Thank you.
akhir kata, sehingga kita bersua lagi, selamat maju jaya. Bye.